Shalom, saya Janice Jeffrey. And I'm Evins Joyce. BM Olive Garden ingin mengucapkan Selamat Tahun Baru 2019. And we're back to give you more latest news. Dimaklumkan bahawa pada tahun ini, Kebaktian Bahasa Malaysia akan bermula jam 10.15 pagi. And don't forget to join our English Sunday Worship Service. I was breathing but not alive. Clear prayer service will be held on every Wednesday evening at 8 PM. So come and join us. Too high. It was my dream. Stay tuned for the next weekly news. Perhatian dan kehadiran anda pada pagi ini amat kami hargai. Jangan lupa untuk terus bersama kami di Kebaktian Minggu Hadapan. Sampai berjumpa lagi dan Tuhan memberkati.